dengar tinggal sini. Kalau korang pikir Malaysia ini ketinggalan berbanding Indonesia, korang salah besar. Dan saya nak tunjuk kenapa dengan fakta yang mungkin ramai tak tahu. Bila korang habis dengar video ni, korang akan faham kenapa jurang ekonomi antara kita dengan Indonesia sebenarnya bukti kehebatan negara kita. Sebelum kita mulakan, saya harap korang boleh subscribe channel ni. Ramai yang tengok tapi tak subscribe lagi. Klik je butang tu, free je. Ia membantu saya terus buat konten pasal Malaysia yang korang semua patut tahu. Kalau korang suka konten macam ni, tekan like sekali. Jom kita sokong sama-sama. Assalamualaikum. Jom kita mulakan dengan satu fakta mudah. GDP per kapita Malaysia ialah USD 12.200. Indonesia USD 400. Kita hampir 3 kali ganda lebih kaya per kapita. Tapi angka je tak cukup nak cerita keseluruhan kisah ni. Cuba korang bayangkan macam ni. Dua negara. Satu ada 34 juta penduduk. Satu lagi ada 280 juta penduduk. Yang mana lagi mudah nak urus? Yang mana lagi senang nak pastikan semua orang dapat peluang sama? Malaysia, dengan populasi kecil, kita berjaya cipta kekayaan merata untuk rakyat. Indonesia, dengan saiz gergasi, mereka masih struggle. Dan itu bukan kebetulan. Tapi, tunggu dulu. Ramai orang kata, Indonesia ekonomi lebih besar, GDP mereka triliun dolar. Ya, betul. Tapi bila korang bahagi dengan 280 juta orang, setiap orang dapat apa? Jauh kurang daripada kita. Ini macam beza antara satu syarikat besar yang untung banyak tapi pekerja gaji rendah dengan syarikat sederhana yang pekerja semua dapat gaji bagus. Mana korang nak kerja? Sekarang mari kita tengok kehidupan sebenar. Bukan angka dalam kertas je. Korang pernah pergi Jakarta? Saya ada. Traffic jam mereka boleh tahan sampai 4 jam. 4 jam untuk pergi kerja. Kat Malaysia, korang komplain kalau stuck 1 jam kat Federal Highway masa peak hour. Kita ada LRT, MRT, monorail. Sistem transit kita jauh lebih maju. Dan korang tahu kenapa? Sebab kerajaan kita mampu invest dalam infrastruktur yang betul-betul berfungsi. Pergi Kuala Lumpur, pergi Jakarta. Bandingkan sendiri. Jalan raya kita lebih baik, bangunan kita lebih teratur, sistem kita lebih efisien. Ini semua hasil daripada perancangan yang lebih baik dan ekonomi yang lebih kuat per kapita. Tapi jangan percaya saya bulat-bulat. Jom tengok pendidikan. Literacy rate Malaysia ialah 95%. Indonesia 96%. Oke, hampir sama. Tapi tunggu. Coba tengok kualiti pendidikan. Berapa ramai pelajar Indonesia yang terpaksa pergi keluar negara untuk dapat pendidikan bagus? Berapa ramai yang datang Malaysia? Universiti kita seperti UM, UKM, USM, mereka attract students dari seluruh rantau. Kenapa? Sebab standar kita tinggi dan cost masih affordable. Sistem kesehatan kita lagi satu bukti. Korang perasan tak ramai Indonesian datang Malaysia untuk rawatan perubatan? Medical tourism kita salah satu yang terbaik di Asia. Hospital kita world class. Dokter kita terlatih dengan baik. Dan yang paling penting, rakyat Malaysia dapat akses kepada healthcare yang jauh lebih baik berbanding jiran kita. Sekarang mari kita cakap pasal infrastruktur yang korang nampak setiap hari. KLIA kita rank antara airport terbaik di dunia. Pelabuhan Port Klang antara yang paling sibuk di Asia. Lebuh Raya kita sambung dari utara ke selatan. Plus Highway, NKVA, semua ini standar antara bangsa. Indonesia ada highway bagus juga, tapi
coverage mereka. Dengan 17.000 pulau, ramai rakyat mereka still tak ada access proper roads. Cuba korang fikir macam ni. Indonesia ada pulau seperti Papua. Tahap pembangunan sana macam beza dunia dengan Jakarta. Kat Malaysia, korang boleh drive dari Perlis sampai Johor guna highway yang sama, standard. Orang kampung di Kelantan pun boleh naik kereta sampai KL dalam masa yang munasabah. Equality in development. Itu achievement yang sepatutnya kita bahas. Tapi ekonomi bukan je pasal infrastruktur kan? Jom kita tengok peluang pekerjaan. Unemployment rate Malaysia sekitar 3%. Indonesia lebih kurang 5-6%. Dalam negara dengan population 280 juta, itu bermakna berjuta-juta orang tak ada kerja. Dan quality pekerjaan pun berbeza. Average salary di Malaysia jauh lebih tinggi. Minimum wage kita reduce 200. Di Indonesia, minimum wage Jakarta sekitar 600. Tapi itu Jakarta sahaja. Kebanyakan tempat lain jauh lebih rendah. Korang tahu tak ramai Indonesian datang Malaysia untuk kerja? Bukan sikit. Jutaan. Mereka datang sebab peluang di sini lebih baik. Gaji lebih tinggi. Kehidupan lebih stabil. Ini bukan untuk hina mereka. Ini fakta ekonomi. People go where opportunities are better. Dan sekarang, part yang ramai orang tak tahu. Ease of doing business. Malaysia rank jauh lebih tinggi daripada Indonesia dalam semua international rankings. Nak buka company, lebih mudah kat Malaysia. Nak dapat permit, lebih cepat. Nak ekspor-import, less birokrasi. Ini sebab kita attract lebih banyak foreign direct investment per capita. Companies suka stability. They suka efficiency. Malaysia bagi kedua-duanya. Tapi tunggu, ada lagi. Quality hidup overall. Korang nak minum air pipe, kat Malaysia boleh. Kat kebanyakan tempat Indonesia, jangan cuba. Nak jalan malam, Malaysia generally lebih safe. Nak pergi government office, settle documentation. Kat Malaysia, walaupun kadang-kadang lambat, tapi still jauh lebih organized berbanding Indonesia. Corruption index. Malaysia ada masalah corruption, kita semua tahu. Tapi Indonesia lagi teruk. Transparency International letak mereka lebih rendah daripada kita. Sistem kerajaan kita walaupun tak perfect, masih lebih accountable. Court system kita lebih reliable. Property rights kita lebih protected. Sekarang mari kita cakap pasal benda yang korang guna setiap hari. Internet speed. Malaysia average 100 Mbps broadband. Indonesia jauh lebih perlahan. Coverage kita lebih meluas. 4G coverage kita sampai ke kampung. Mereka masih banyak tempat struggle nak dapat signal proper. Ini penting, sebab kita hidup dalam digital age. Connectivity means opportunities. Power supply kita stabil. Berapa kali korang blackout dalam setahun? Mungkin sekali dua je kalau ada masalah. Di Indonesia, power cuts biasa, especially di luar bandar besar. Consistent electricity bukan luxury. Ia necessity untuk modern economy. Kita ada. Mereka masih working on it. Coba korang tengok property market. Rumah di KL, walaupun mahal, masih lebih affordable berbanding Jakarta bila korang adjust untuk quality of life. Dan yang paling penting, property rights kita lebih secure. Korang beli rumah kat Malaysia, documentation clear. Legal system protect korang. Indonesia ada isu dengan land rights yang sangat complicated. Environmental standards kita lagi satu achievement. Air quality di Kuala Lumpur walaupun tak perfect, jauh lebih baik daripada Jakarta yang regularly rank antara most polluted cities in the world. Kita ada hutan simpan yang dijaga dengan lebih baik. National parks kita lebih accessible dan better maintain. Sekarang part yang menarik. Innovation dan teknologi. Malaysia produce lebih banyak patents per kapita.
kita ada lebih banyak tech startups yang successful. Penang kita jadi hub untuk electronics manufacturing yang rival dengan mana-mana negara. Indonesia ada potensial besar, tapi execution masih jauh ketinggalan. Tapi korang mungkin pikir Indonesia kan ada unicorn startup semacam Gojek, Tokopedia, betul. Mereka ada. Tapi bila korang tengok per capita innovation, per capita tech adoption, Malaysia masih lead. Dan jangan lupa, market size memang Indonesia lagi besar, tapi profitability dan sustainability banyak startups mereka burning cash tanpa clear path to profit. Financial sector kita lagi satu kekuatan. Banking system Malaysia antara paling sophisticated di rantau. Bursa Malaysia well regulated. Maybank, CIMB, Public Bank, semua nih regional players. Indonesian banks mostly main dalam market sendiri je. Ringgit kita walaupun turun naik masih lebih stable daripada rupiah yang boleh swing dramatically. Korang perasan tak bila krisis ekonomi melanda, Malaysia recover lebih cepat. Selepas 1997, Asian financial crisis kita bounce back strong. 2008 global crisis kita manage better. COVID-19 pandemic, walaupun semua negara suffer, economic support package kita per capita jauh lebih komprehensif. Kerajaan mampu bagi bantuan sebab ekonomi base kita stronger. Tourism sector. Ramai kata Indonesia lagi cantik. Bali, Lombok, semua itu memang cantik. Tapi infrastruktur untuk tourism, Malaysia jauh lebih develop. Hotel standards kita higher. Transportation untuk turis lebih reliable. Itu sebab Malaysia dapat lebih banyak turis spending per visitor. Quality over quantity, Langkawi kita, Penang kita, Sabah, Sarawak kita, semua ada infrastruktur yang proper. Turis datang, they feel safe. They dapat good service. Mereka spend money yang contribute to local economy dengan meaningful way. Indonesia dapat ramai backpackers yang spend minimum. Kita dapat family tourist dan business travelers yang spend more. Food security kita lagi satu benda yang underrated. Malaysia import banyak makanan, betul. Tapi distribution system kita efisien. Korang pergi mana-mana supermarket di Malaysia, stok penuh. Harga relatively stable. Indonesia dengan size mereka, banyak tempat still struggle dengan food distribution. Harga naik turun tak tentu. Education opportunities untuk anak-anak kita. International school options. University options. Scholarship programs. Malaysia bagi lebih banyak opportunities untuk rakyat upgrade themselves. Berapa ramai Malaysian dapat study overseas dengan government scholarship? Berapa ramai Indonesian dapat peluang sama? Sekarang kita sampai pada part yang paling penting. Future prospects. Malaysia position better untuk future economy. Kita lebih ready untuk industri 4.0. Workforce kita lebih skilled. English proficiency kita higher, which matters dalam global economy. Indonesia masih fokus on basic industrialization yang kita dah pass decades ago. Renewable energy initiatives, electric vehicle adoption, smart city projects. Malaysia leading Indonesia dalam semua ni. Kita smaller, more agile, easier to implement change. Big size mereka jadi liability dalam fast changing world. Kita boleh pivot faster, adapt quicker, execute better. Political stability, walaupun kita ada drama, masih lebih stabil berbanding Indonesia. Policy consistency better. Investors tahu apa nak expect. Indonesia tukar government, policy boleh berubah dramatically. Kita ada more institutional stability yang matter untuk long term planning. Legal framework untuk business, untuk property, untuk intellectual property, semua ini Malaysia more developed. Kita ada proper systems yang dah tested bertahun-tahun. Indonesia still building many of these systems. First mover advantage counts. Social safety net kita, walaupun ada room for improvement, still better. Pension system, healthcare coverage,
welfare programs, korang compare KWSP dengan sistem mereka, compare SOCIESO dengan sistem mereka, kita jauh lebih ahead dalam protecting our citizens. Dan finally, yang paling penting, quality of life overall. Korang bangun pagi di Malaysia, korang tahu air akan keluar dari pipe, elektrik akan ada, internet akan connect, boleh pergi kerja tanpa takut traffic berjam-jam, boleh hantar anak sekolah yang proper, boleh pergi hospital bila sakit, boleh makan makanan yang selamat. Semua benda basic nih kita take for granted. Kat Indonesia banyak orang struggle tuh untuk semua nih. Ini bukan kata kita perfect. Malaysia ada masalah. Banyak benda kita kena improve. Tapi bila korang compare dengan Indonesia, jurang tu ada for a reason. Kita manage better, plan better, execute better. Dengan population yang jauh lebih kecil, kita berjaya create ekonomi dan society yang bagi better life untuk average citizen. Jadi, next time ada orang kata Indonesia lagi bagus sebab GDP mereka lebih besar. Korang tanya mereka, berapa GDP per capita? Berapa average salary? Berapa quality of infrastructure? Berapa access to healthcare dan education? Bila korang breakdown semua ni, the truth becomes clear. Malaysia bukan perfect, tapi kita punch way above our weight. Dengan 34 juta penduduk, kita create ekonomi dan society yang rival developed nations dalam banyak aspek. Indonesia dengan 250 juta masih developing. Dan itu bukan nasib. Itu result of better governance, better planning, better execution across decades. So ya, korang patut bangga jadi Malaysian. Bangga dengan apa kita dah achieve. Bangga dengan sistem kita ada. Bangga dengan future kita boleh build. Jurang antara kita dengan Indonesia, bukti kita buat sesuatu yang betul. Dan kita kena terus improve, terus maju, terus jaga apa yang kita dah bina. Kalau video ni buka mata korang, bagi like, subscribe untuk lebih banyak konten pasal Malaysia. Komen kat bawah apa pendapat korang. Dan share dengan kawan-kawan yang perlu dengar ni. Kita Malaysian, kita patut tahu nilai negara kita sendiri. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi.